masa yang dijanji telah tiba. Saya, Tan Tee Beng, dengan ini mengumumkan meletakkan semua jawatan dalam parti dan keluar daripada PKR dan menjadi ahli Parlimen Bebas berkuat kuasa serta merta mulai hari ini. Saya masih meletak sepenuh kepercayaan kepada pendekatan kebenaran dan ketelusan apabila berhadapan dengan rakyat. Kerana itu, saya bersedia menerima kutukan dan cemoha daripada kepimpinan PKR dan Pakatan Rakyat akibat kelantangan saya bersuara daripada membiarkan rakyat terus tertipu dan terpedaya dan menghadapi kekecewaan di masa hadapan akibat kegagalan dan kepimpinan Pakatan Rakyat mengkotakkan janjinya. Berdasarkan itu, dengan penuh-penuh kekesalan saya membuat keputusan untuk meninggalkan PKR atas alasan berikut. Nombor satu, ketidakadaan saluran khusus di dalam PKR untuk mengebukakan masalah. Bukan sahaja mereka gagal menyelesaikan masalah, mereka menggedarkan tindakan disiplin terhadap saya tanpa menyiasat aduan yang saya kemukakan. Malahan saya diberi amaran untuk tidak mengkritik kepimpinan parti dan rakan sekutu secara terbuka. Ini adalah sangat tidak adil kerana saya selalu menyangka kepimpinan Pakatan Rakyat boleh menerima kritikan terbuka dengan tujuan untuk mengatasi sebarang kelemahan dan meraihkan perbezaan pendapat. Apa yang terjadi membuktikan kepada saya bahawa kepimpinan parti tidak boleh disentuh langsung. Saya bercadang untuk mengambil tindakan undang-undang terhadap Lim Guan Eng, Jeff Ui dan Ramasamy. Bahawa saya mencampuri urusan proses tender terbuka, saya telah mengambil inisiatif hadir ke pejabat SPRM untuk membuat laporan mengenai tumbahan itu. Saya percaya itu sudah cukup untuk membuktikan kepada rakyat akan ketelusan saya. Sebaliknya, sikap pengecut Jeff Ui dan Ramasamy yang hadir ke pejabat SPRM membuktikan kepada rakyat tembelan sebenar mereka. Saya tahu tumbahan ini bertujuan mengalih perhatian rakyat terhadap isu sebenar mengenai masalah kepimpinan Lim Guan Eng. Taktik kotor Jeff Ui dan Ramasamy adalah untuk membunuh karakter saya sebagai satu strategik politik murahan.